Okay, hi. Semalam kan I makan banyak. I makan Maggi, I makan lonceng, I makan nuggets and all of it. But pagi ni I tak flush balik tau. So I macam a bit worried. Jadi jalan penyelesaiannya, I macam biasalah, I akan consume SUPERBFIBER because dia akan menolong I untuk membuang all the toxic and all the benda yang sampah-sampah inside my stomach. Jadi I nak cakap, okay, kalau you beli my SUPERBFIBER satu kotak, you akan dapat one shaker for free and one sachet for free, okay? So sekarang I nak tunjuk macam mana nak bacok and cara minum SUPERBFIBER. Okay, so kita nak tunjuk cara bacok. First of all, okay, ambil shaker tadi, masukkan air sampai 200 ml. Air mineral water, jangan air panas, okay? Lepas tu kita ambil semua sachet tadi, kita potong. Ni kita tak boleh minum macam ni je tau. Kita kena bancuh dengan air. Lagi efektif. Okay, dah. Lepas tu kita bancuh. I show you guys. So dia akan terus bertukar colour, becomes purple. Because they're berry and they're very delicious. Okay. Ni. Tu. Okay. Lepas tu kita sampai larut. Okay. Tengok colour dia. Kalau you dah shake ni, you dah boleh bau tau. Sangat wangi. And sangat delicious. Because semua yang mendengar I, semua bagi respon balik kata benda ni sedap. Sebab memang sedap pun. Okay, now I want to minum. I tak boleh minum sekaligus tau. I told you, memang rasa berries and very delicious. I'm gonna finish it. So jangan lupa cuba tau. Nanti DM I atau WhatsApp I. Bye bye.